Haji Abdul Rashid dilahirkan pada 20 hari bulan 1 1959 di Sungai Besar, Selangor. Beliau merupakan anak ketujuh daripada 11 orang adik-beradik. Lebih membanggakan, beliau merupakan salah seorang keluarga yang bergelumang dengan sawah padi. Menyintap kembali perjalanan akademik beliau, beliau memulakan persekolahan darjah 1 pada 1966 di SK Parit 6 Sungai Besar. Beliau juga pernah menjadi anak angkat guru besar Encik Abdullah bin Yahya sehingga tahun 6. Kemudian beliau meneruskan lagi pengajian di peringkat menengah di SMK Sungai Besar bermula tingkatan 1 hingga 3. Seterusnya beliau menyambung pengajiannya di SMK Unku Aziz Sabak Bernam bermula tingkatan 4 hingga 5. Tidak terhenti di situ, beliau meneruskan lagi pengajian tingkatan 6 di SMK Tengku Ampuan Rahimah Kelang sebelum melanjutkan pengajian di Maktab Perguruan Persekutuan Pulau Pinang dalam jurusan PPAR Sains bermula tahun 1978 hingga 1979. Beliau mula bertugas di SMK Seri Bendana Sungai Besar pada tahun 1980 hingga 1982. Kemudian pada tahun 1983 hingga 1996, beliau telah ditugaskan di SMK Agama Simpang 5 Sungai Besar bermula 1997 hingga 2003. Beliau ditugaskan pula untuk mengajar di SMK Pucung Perdana. Menyurut kembali lembaran tugasan pentadbiran pada 16 hari bulan 5 2003 hingga 2005, beliau telah dilantik menjadi PKHM di SK Pucung Jaya 2. Pada tahun 2006 hingga 2007, beliau telah ditugaskan menjadi penyelia petang di SK Seri Selangor USG 4. Seterusnya pada tahun 2008 hingga 2009, beliau telah ditugaskan di Pejabat Pendidikan Daerah Petaling Utama sebagai penyelia HEM pada tahun 2010. Sehingga sekarang beliau bertugas pula di SK Datuk On Jaafar sebagai PKHM. Antara pengalaman manis yang tidak dapat dilupakan ialah berkecimpung lebih 10 tahun menjadi jurugambar untuk majalah sekolah SMKA serta guru PA sistem di 3 buah sekolah. Selain itu, beliau juga pernah menjadi pengurus koperasi sekolah dari tahun 1984 hingga 1995. Memulakan kehidupan berumah tangga apabila bergelar suami pada 10 hari bulan 10 tahun 81 dengan pasangan hidupnya Maimunah binti Muhammad Yusof. Beliau merupakan senior di maktab yang sama, juga guru dalam jurusan SRT. Pasangan ini dikurniakan 4 orang anak, 2 lelaki dan 2 perempuan. Namun takdir Allah menentukan anaknya kini tinggal 3. 2 daripadanya sudah berumah tangga dan beliau sudah bergelar datuk dengan seorang cucu. Antara hobi beliau yang diteruskan sejak zaman kanak-kanak lagi ialah memancing ikan dan mengumpul stem. Koleksinya sentiasa bertambah seperti pelbagai jenis pisau, parang, cincin, duit lama dan baru dari serata negara dan berbagai barangan antik. Semua koleksi tersimpan dengan baik walaupun ada yang sudah hampir 50 tahun. Selain itu, beliau juga berkebolehan dalam bidang teknikal, wiring, plumbing dan menjahit. Mengamalkan prinsip hidup, tidak suka meminta dan tidak suka menyuruh. Buat sendiri serta bersyukur dengan apa yang Allah kurniakan, menjadikan beliau antara salah seorang guru yang wajar disegani. Selamat bersara Tuan Haji, jasamu, pengorbananmu, keringatmu akan tetap terpahat di hati. Tidur esok cuma ada yang
Kau tinggalkan rindu di sini. Izinkan aku menatap sebab di dadamu untuk kutulis simfoni lagu pada sepi pergunungan rindu. Berikan aku sekadar sekelumit saja waktu. Aku ingin sebentar melayan sembilu kerana aku tahu masa terkenang berangkat lalu. Jadi kesempatan untuk itu. Kutahu sudah akan kau mengalih arah. Lembaran ingatan mewarna sejarah. Titipan masa lampau meniti terjah. Sekujur kami akur mengaku pasrah. Walau di sini keringatmu masih basah. Pasti ada gerimis gugur ke tanah membasahi penusuk. Mudahlah senyum dan tawa, senyummu pengubat duka. Tanduslah pendapat kata, pendapatmu pencetus minda. Pupuslah jopetah bicara, bicaramu menjana jaya. Semangat.